bau dia macam bau lovely lace. Surprisingly, bila my mom basuh, bahagian kuning tu hilang. This one lelaki akan lebih enjoy bau dia. Dahsyat gila, okay? Air freshener ni boleh tukar-tukar colour. So, you nampak tak? Rasa macam excited gila tengok benda ni, okay? Hi guys, okay, for today's video, I akan share dengan you all barang-barang yang I repeat beli daripada ecoshop. And ada juga barang-barang baru. And kenapa I beli repeat? Sebab apa? Ada antara barang-barang ni I dah pakai sebulan, ada yang sebulan lebih. Ada juga produk yang my mom pakai and dia kata benda ni bagus gila. So, kalau nak tahu apa barang repeat yang I beli and apa barang baru yang I beli pada ecoshop kali ni, jom. Sebelum tu, jangan lupa subscribe, okay? Okay, first kali I akan tunjukkan barang repeat yang I beli. Pertama is Verona yang this one. Sebenarnya benda ni susah gila nak cari. Kebetulan hari I pergi tu dia tengah restock, so I teruslah grab dua. Sebenarnya kalau nak kata, I lebih suka this one untuk spray kat fabric. Sebab apa? Dia ni lebih kepada macam powder and kering. Kalau nak dibandingkan dengan yang spray macam MB Pure tu, dia tu lebih basah tau. Kadang-kadang yang jenis tu bila you spray, dia kena kat lantai, dia akan rasa lantai tu macam basah. But this one tak, dia akan terus rasa kering. That's why kenapa I kata dia ni lebih sesuai kalau you spray kat fabric. And I suka gila-gila bau dia. Sebab apa? Bau dia ni macam bau yang sangat-sangat fresh. Setiap pagi kalau I bangun, I akan spray this one kat I punya ruang tamu. Sebab apa? I suka dengan bau dia. Bau dia buat I punya pagi rasa macam sangat-sangat fresh. And belakang dia tu dia ada satu bau lavender. Lavender tu tak kuat sangat, tapi bukanlah sampai tak bau sangat. I suka sebab apa? Bau dia in the middle. And yes, this one sangat-sangat best. Especially kalau you nak spray kat fabric. Tapi kalau you nak spray kat air, kat udara, I akan recommend you ambil yang kecil tu, yang jenis spray yang boleh masuk kat MB Pure tu. But kalau kat fabric, I recommend this one. You tengok bila dia spray, dia punya spray tu sangat-sangat cantik, sangat-sangat smooth. This one recommended. Love. Paling favourite lah this one. Next, apa yang I beli? Yang this one lah, yang kecil I cakap tu. I tak perasan tadi sebenarnya. Yang this one, bau dia, I tak payah cakap lagi dah. I paling suka bau yang pineapple. Tapi pineapple dah tak ada lagi dah. I jumpa yang terbaru dia sampai is rose ni. And I nak try bau rose dia ni macam mana. Spray sikit. Oh, okay. You tahu tak, bau dia macam bau lovely lace. Dulu kita kalau pergi kedai lovely lace, lalu je depan kedai dia, kita boleh bau satu bau rose yang sangat-sangat wangi kan. Dia punya bau exactly the same. Perasan tak kadang-kadang kita beli pewangi rose, bau rose tu dia tak bau fresh. Bau dia macam apa tau, bau rose yang dah busuk tu. But this one sebiji bau lovely lace. Sesiapa yang dulu sangat adore, macam I sangat adore dengan bau lovely lace. Sebab apa? Bila lalu je depan kedai dia, I rasa macam best je kalau bilik I bau ni kan. So yes, this one I confirm akan letak dalam bilik I. Sebab apa? I suka gila bau dia. Recommended sangat-sangat. Love gila. Next, pewangi yang sama juga I beli. Tapi kali ni I beli is Ocean. Sebab apa? I tengok Ocean ni macam tak bergerak. Mungkin bau dia tak sedap ke, ataupun bau dia macam orang tak berapa suka. So I nak bau sekejap. Macam tak ada bau je. Oh, okay. Okay, I dah bau dah. Expectation untuk bau ni bukan bau bunga. Dia ni bau dia sedap lah. Kalau sesiapa yang suka bau lebih kepada macam floral, you all mungkin tak suka bau ni. But for me, bau dia very fresh. Mungkin lelaki lebih suka bau macam ni. Dia bau fresh yang macam bau perfume lelaki yang fresh. Tapi bukan yang bau yang terlampau tengik tu, tak. Bagi I, dia wangi untuk lelaki. So for me, lelaki mungkin akan lebih suka bau macam ni compare to kita perempuan. Kita lebih suka bau yang lebih sweet, lebih fruity, ataupun bau yang lebih floral kan. I rasa this one lelaki akan lebih enjoy bau dia. Sesiapa yang suka pakai perfume lelaki ke apa kan, I rasa you all akan enjoy bau ni. Untuk orang lelaki yang ada bilik sendiri, yang rasa macam nak satu bau yang wangi untuk bilik diorang, I recommend sangat you all ambil this one. Sebab apa? Bau dia sangat-sangat best. But kalau nak tanya I, this one, I akan kata this one. Sebab apa? Bau dia lebih floral, rose punya bau kan, very sweet. So I suka this one. Next, apa yang I beli? Sabun ganso ni. Okay, ramai yang tanya I, and ramai gila yang komen pasal sabun ganso ni. And I pun bagilah tahu my mom. Recently, I pun try dengan my mom. Tapi sayangnya sebab apa I tak record, kalau tidak boleh tunjukkan you all. Sebenarnya my mom punya cadar, dia terkena kencing kucing dulu. Tapi I rasa dah 6 bulan, 7 bulan macam tu, my mom basuh macam biasa lah, terendam dengan sabun Lux lah apa kan. Dia still ada tinggalkan kesan kuning tau kat cadar tu. But bila I bagi tahu my mom pasal sabun ganso ni, my mom pun try lah sabun ganso ni kat bahagian kuning tempat cadar dia tu tau. My mom ambil and gosok and then macam peramkan dia sekejap dalam semalaman lah. And besoknya surprisingly bila my mom basuh, bahagian kuning tu hilang. Setelah 6-7 bulan kuning tu tak boleh hilang, dia boleh hilang dengan sabun ni je. Sebenarnya masa first my mom sental tu tak nampak sangat hilang dia tau. Dia nampak macam pudar sikit je. But lepas baju tu kering,
tumpuk tu terus hilang. That's why kenapa bila I pergi ecoshop hari tu, my mum kata apa tu, tambahlah beli sabun tu. So make sure siapa era batu berendam pergi beli. Sebab apa, ada lagi. Seriously, this one sangat-sangat menjadi. I memang recommend sangat. Sesiapa ada baju kotor, baju putih yang you nak putihkan balik, pakai je this one. Ini pun super duper recommended. During exposing je boleh selamatkan you punya cadar yang harga mahal. Next repeat product yang I beli, pencuci tangan ni. Kalau nak comparekan di antara Ninso dengan ecoshop, I lebih suka yang Verona dia punya pencuci tangan. Contoh kalau macam you cuci ikan ataupun you potong bawang kan, tangan you kan berbau. Cuci je pakai ni, confirm bau tu akan hilang. Sebab apa, bagi I bau wangi dia tu akan mengatasi kita punya bau yang kat tangan tu. So yes, this one recommended, especially yang bau apple ni. Sebab apa, I suka sangat-sangat bau apple ni. Okay, itu antara barang-barang repeat yang I beli. So ini antara barang baru yang baru lagi sampai kat ecoshop. Sebab apa, I nampak diorang baru letak. First kali, this one. Mesti you all tak pernah tengok kan? Yang ini sebenarnya pewangi juga. Ini gel air freshener. Yang bestnya, dia ada LED light. Alah, sebenarnya kan I kena potong atas tu, tapi I dah terbuka sekali dengan dia punya kertas ni. Okay, sebenarnya pewangi yang I beli kali ni is rose. And bau dia exactly the same yang macam I beli spray tadi tu. Bau dia macam bau lovely lace. Of course this one pun I akan letak dalam bilik. Sebab apa? Bau dia wangi gila. Impian I masa kecil dulu, kala kecil macam kira umur belasan tahun, I selalu pergi set mall tau dengan my mum. Masa tu I still duduk Shah Alam lagi. Situ ada lovely lace. Apa yang paling menjadi impian I bila lalu depan lovely lace tu, I nak bilik bau macam tu. And I jumpa bau macam ni harga RM200 je. You rasa macam wow, impian you jadi kenyataan sangat. Okay, so this one sebenarnya dia bentuk gel yang mana you boleh letak dalam bilik ataupun dalam you punya kereta. And then dia ada untuk open and close kat sini. Oh, bau dia wanginya. Serius, I nak letak dalam bilik lepas ni terus. And yang bestnya, dia ada LED light. Lampu dia akan berubah-ubah. Tengok, nampak tak? Yang tadi red, yang ni hijau. Okay, I akan tutup lampu bagi you tengok Okay, sebenarnya ada cahaya sikit dalam bilik I. So apa, I buka I punya tingkap sekarang ni. So you boleh nampak lah, yang ni blue, and then dia tukar purple, white, and then colour merah, green, ni blue, yellow. Banyak juga kan colour dia. So macam very cute kan. Contoh lah, kalau you macam duduk dalam bilik, you buka je pewangi ni, and then you buka LED light dia, you boleh tengok bilik you berubah-ubah colour tau. I rasa kalau tak silap I, barang ni baru lagi. Sebab ini first time I jumpa kat Ninso. I dah pergi 2-3 Ninso. And I suka. Pertama, bau dia best gila. You beli bau yang rose ni, bau dia best sangat-sangat. You all patut try bau ni. Bau dia best gila. So this one, super recommended. I suka sangat-sangat. Sebab apa, bau dia best, rupa dia sangat neat, and dia sangat-sangat cantik dengan lampu LED dia ni. Sini dia memang pakai bateri, so dia dah sediakan bateri dia. I rasa kalau katakanlah bateri habis, you beli je satu yang baru. So yes, this one recommended. Bau dia ni pun kalau you tak nak, tutup je. Paling best. Next, apa yang beli cawan ni. Okay, cawan ni sebenarnya dia jual satu set. Satu set dia ada 3. And yang best part dia ada penutup and straw. So everything dalam ni is plastik yang you boleh reuse balik. Bila you dah tutup tu, you boleh letak straw terus. Sebab apa, dia ada lubang tu straw. Masuk straw macam ni, terus boleh pakai. So for me, it's very cute. I suka sangat. Sebab apa? Pertama, dia ada penutup and dia ada straw dia sendiri. Okay, walaupun dia ada 3 penutup yang berbeza colour, tapi straw dia satu colour je, warna pink. This one, penutup dia green pastel. And then yang this one is lilac. Very cute. I suka colour ni. And of course, pink. And yes, this one recommended sangat-sangat. I suka gila. Very cute. Next, apa yang beli tisu ni. Okay, kalau nak tahu, tisu ni sebenarnya jenama Onwards. As kita tahu pun, jenama Onwards ni memang bagus. Sebab apa, dia punya tisu ni tebal. And bila kena kat kulit yang berpeluh, dia tak ada habuk and dia tak melekat-lekat. Very cute. Satu ni gambar frog and satu lagi ni octopus. Recommended. Last one, apa yang I beli. Sekarang I tengok ecoshop banyak jual organizer untuk makeup. So this one sebenarnya I letak dalam drawer belakang. So I nak kemaskan sikit I punya makeup so dia nampak lebih organised. And the best part is I beli 3. I rasa ni pun tak cukup. I macam nak pergi beli lagi. Sebenarnya tempat macam ni dia sesuai apa tau. You nak letak you punya blusher, you punya eyeshadow. Tapi kalau untuk lipstick tak sesuai sebab dia akan jatuh. So nanti I akan tunjuk kat you all macam mana cara I letak I punya blusher and I punya eyeshadow dalam ni. Sini dia tunjuk kalau you nak letak brush pun okay. So yang this one jenama L. Absolutely recommended. I suka gila. And I akan beli lagi. So apa, I boleh kira-kira I punya drawer ni tinggi gila and I tak cukup untuk letak I punya eyeshadow. So lepas ni I akan tunjukkan you all cara-cara I organize I punya barang. Okay, so ini sebenarnya cara I letak makeup tu. So dia nampak lebih organized lah. Sebenarnya ni belum lah organized sangat lagi. Sebab apa, I tak ada masa lagi nak mengemas. So ini I letak je sebenarnya. You boleh nampak lah sebelah sini I letak semua I punya highlighter.
And sebelah sini is blusher. Sini pun sama, antaranya blusher and I punya highlighter, blusher. Kat bawah ni I letak all I punya foundation. So foundation ni I letak yang high end semua kat sebelah sini, yang biasa punya kat sebelah sini, makna drugstore ataupun daripada China I letak sebelah sini. Dan macam yang belah sini I letak antaranya daripada Charlotte Tilbury, daripada NARS, daripada Marc Jacob. Ni panjang sangat, tak muat, so I letak sebelah sini. Yang ni daripada Urban Decay. Dan satu lagi I letak kat atas ni, ini semua I punya eyeshadow. Macam ni boleh letak lah eyeshadow daripada ni Anastasia Beverly Hills, Urban Decay. Ni pun antara favourite I daripada Dark Cosmetic. And macam ni lah, kira agak-agak macam I kemaskan lah. So I akan kemaskan betul-betul lagi nanti, sebab sekarang ni tak proper sangat. So I letak dulu. Next time nanti I akan buat tour, I akan tunjuk all my makeup, okay? So that's all barang-barang yang I beli kali ni kat ecoshop. So apa I rasa kali ni ecoshop memang banyak barang-barang yang baru. Tapi masa tu I sebenarnya tak sempat, sebab kita orang pergi tu macam rushing gila. Sebab apa, my friend nak balik ke KL balik, dia datang hari je. Lepas ni I akan pergi lagi and tengok apa lagi barang baru yang ada, and I akan share dengan you all nanti. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.